Buat dia sesak lah. Panas radio dia. Oh, dia joring. Cinyak mana ya, nak buru joring. Kan bosang dia macam. Tahu joring, borong pawan. Mun setia, mun saya gini lah. Buat dia sesak otak lah itu. Saya berang hari lah joring. Orang nyaman lah. Biar kan nyaman mun esok sok. Ya tak nyaman je mun tasik. Gua naik tasik mik kayu gua apa mun dia. Pinggir dia kan menyak tanah. Menyak wa lomot. Ya rumput laut toh. Lomot je dah. Ba kayak kuping gerager. Jadi masih si itu kan di pinggir kan jari. Bun ne jo. Tidak nyaman gila nak kena karang. Enjo bun maren toh. Karang marah-marah ronggang nila. Bo nyen muhoi nila tasik. Ben muhoi to. Mun mancing nyambi gak juri ama to dus sira to. Ih, arti na ada wana nina. Oh, yut ngo wana. Iya. Tengok juri ya pun tak ringak pagar ya ben sambi ben. Iya, war apa dah? Iya. Ma to dus to. Arti na wana ada kimnya nang kong ninga. Di mare to jelas jauh to. Oh. Ai. Aruh wah, wah, wadoreng ka tengah awah. Mayur atau potel lu lagi pun ya leman dia mah dari rumah gua so iya aja berat dari aku ni kita epot ya sepales tak kering apa gerapa ya tak ker nanti nih ban oleh nih menyenang kok jadi ya aja pakai nagi kambi kare mayu coba lah ya gua kusiar sepales ya mayu ni mawan jero arah tak kerja jauh nara bisa minyak jering loh jero di nak mari lah ya. Yo, dia mana? Jauh-jauh. Mau nak buat lisak pun. Main nak dia lah. Iya dia lah. Ah, iya. Punya yo. Iya. Wah, wah, wah. Wah. Jujur dia lah toh. Marah aja lo. Punya dah toh. Dia we toh. Ah, tujuh dia nak we. Dia dinak dinak we. Tujuh, oh, punya ya. Yang rumput laut. Nak lah toh. Iyalah mayulah. Iyalah. Jadi iya pun saya mau buru juga toh. Tak kira aja. Oh lah nama gue. Ayo lah. Sepales jira. Benyang kok mari noler ya. Jira apa tuh sama anceng kerpas lagi kan cukup mati juga kan betul. Lah neser. Masih siksa awal juga. Iya. Bukan jira. Lah sini ya. Marah lah toh nying lah toh. Jira. Jira naman. Iya. Bukan aja ronyik nawah ya. Ewer mancing ambil ya. Tukon berenge dol nang ale ya. Iya no. Ira ban jira bi kerbo jira. Iya. Ari tadi ya do ngakan ya kan. Tahu ka pira ka tengah lah. Ira oma tahu lah. Tunggu. Ira oleh lo motor ya. Ina ulat. Bu enyeri ya. Main ko ning gadek coba lah. Iya, sama lolo ban. Arta jo na. Yang kuni panjing ramat tawa na. Jadi gaya pakai nak gimbi, ebang kau punya, ibu dia tu lah. Mal, nyamnya an marin oleh na. Ya, ibu ya. Ya, ya. Bo, Henry ya re, buru oleh lah. Tak oleh dia, ya. Mak dua apa? Nyaman buat nyak jera terus. Dulu apa jera, atau gui jera buat nyak jera. Piti, nanti awak nak jumpa. Norok parau, hari kat tengah. Ya. Norok parau kat tengah. Wah, gak bisa. Wah, norok wah, orang majeng. Tak ada iri, kan, geng. Mau kok oleh cukup. Mama ngosok. Enggak, tak ngosok. Dia udah ngeneng, was. Ya, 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 ya. Ya, kan, Ningku? Ini gak ada, kok. Ya. Iya. Yeah. Mbak, yeah. Jadi udah sepala sengaja dong ini, ya. Ria, ya, cukup. Ya. Ay. Ini, mana aja, ya. Kota. Iya. Yeah. Mbak, cepat, kak, cukup tedung, dia, tau, ya, tau. Cukup yeah. Tedung. Bener, tedung, dapat trena. Yeah. Cukup tedung ya. Mama tak guli dah. Cukup tedung dah toh. Dapat tren aja yeah. Dah. Ning setong. Marah aja pun nyerang ni sakali aja dah. Entas lu. Masa pereng mancing. Yeah. Masa peru tu. Ya. Mama pereng mancing. Dekat hole. Bolong bit toh. Sanggung ni gila. Aku dah ring gila. Mata odus serak. Mama dah ring mancing aku ingat jeri ya. Ya. Eh boleh. Tak kira ngening, cengkal lah. Ikan man? Iya, yeah, ikan apa? Sih. Ya kan? Beli kan? Iya, tak warta aja, man. Ngening ya? Senua. Hai.
Mak gaya awak entah. Wah, hari awak nak. Ya, tak kalian berak baling. Katepaan. Meser baling juga onjir toh. Katepaan sih. Meser baling juga onjir. Iya. Iya. Perwale lo. Ba, nah iya, ba namangkan sendeng lagi, ba nole geni. Iya. Ba entah. Ah, ayo man nole boleh man. Oh. Iya. Ba onjir yang onjir ya. Ah, ndak tahu kapi juga dia. Ya ning kok apa ndak tahu kok tiang ning. Ya. Katepaan tempat juga lapar ya paling. Bener katepaan, Mbok na junop jot. Ya. Kok lapar. Ya man man man, jangan boleh man. Yeah. Jangan boleh man. Marah. Tesu. Ya, ha. Hmm. Ai. Ning kan boleh. Ya, Mbok na beremar man. Ih, mangga ya bendo. Ih, mayu ya area. Bentau area. Area budun kakap. Yeah. Ya, ning kumera. Cukup gereng ya. Apaan cu? Ya merah. Iya yeah, duh, yeah. Ya rajaun marin. Iya. Yeah. Entos lu kita kakan. Oh, dan dia bok na bojo pa ini hetong lah. Yeah. Iya. Yeah. Iya geng gue nantos lu. Mana lolo, iya. Yeah. Ning mana lolo? Oh, iya kotu bok naria. Yeah. Pindah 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 pindah. Bendi ban. Iya, yeah. Bok enda. Ya bok anjer yang kejeri ya, takut kapi juga. Tindah ban tindak. Oh. Yeah. Berakan mana? Coba do. Padanya cukup nah. Oh. Takut. Babak jauh atau? Biar lah jauh. Mbak anjir. Kok ada? Oh. Oh, dia ada free red tu anjir. Kok dukan dikok lah. Aduk ya, aduk ngakan singkok ya. Bulat. Ya, mbak anjir. Ya, tanda tojuk. Berak tulin. Berak desa. Ini jambung lah. Tanda tojuk. Berak mancing. Berak genjir lah. Oh, tak ni boleh. Man, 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 ya. Iya, yeah, tak kai je. Ya, ajar ya. Tak kai. Apa nak tak kai area cukup dah. Yeah. Area cukup dah. Cuba buat tak cek, paling sampah. Yo, dok mau ya. Dok. Ya. Ya. Ini boleh buat gaya kan tu. Ya, area sini mah cukup tompel. Iya. Cukup tompel, cukup tompel. Tompel. Mau tahu boleh siapa kan? Ya. Tengku ya, boleh tompel lah ya. Tompel ya. Ih, jangan buat benar lah. Hari ya nyaman buat benar, man. Mereka ada ngakan sih, kok, Ria. Makan, man. Mereka mancing arwah mandi junub, man. Oh, yeah. Mata kongkes. Kalau kalah, toh. Kalau kalah, mandi. Saya tak ada yang ingin kau. Dulu. Tak ada, Ria, toh. Nunggu, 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 nunggu. Apa? Coba, ah, coba, ah. Yeah, coba porop lu, porop. Nunggu. Mak nyaman masih, Ria, toh. Nyaman dah, apa berat tu? Coba dah apa, eh? Nyaman, nyoba lu. Ini jalan ke jalan, Ben? Mak ni ngeningan. Coba ke dia. Kaso yang kira tu. Berat tu. Kaso tu. Haa, kaya ngoreng lah. Ya, tengah jam dah ngabik nasi dah. Penyuruh nampak bikik dah, apa berat tu. Benda mancing lah, orang lah. Eh, man, man. Buat nak, mau ngangkuh ya jari ya. Macam Yasin lupa kali. Buat nak, matakan samput jari ya, buat nak. Macam pak kali terus lober toh. Buat mancing toh. Lah lah man, lah man. Male tak jalak kak lah lah. Lah male tak jalak kak. Wah, cak arep nekuk berok toh. Macam Yasin lah pak kali. Buh. Ongkuman. Berok toh. Ongkuman lah man. Mun kita macam Yasin lah man. Ladin lah dah. Coba ang oh. Tak kira ngening man. Ladin ah coba ah. Jangan marah toh. Eh man, buat nak cak najoi. Jadi ya mun tak macam Yasin pak kali. Kak sampet bena. Ya, mah tahu join ben toh. Tak warta aja dia. Mah tahu. Ih, ongkuan nya jere aja najo ingok. Ya man, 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 man. Bro man. Harang ya. Yang boleh man. Mending apa? Ya, ya. Ya, ya, ya. Aku ben tak warta aja ya, engkok ngening ya. Ye di mah. Ya. Ya. Ai. Be na sake ngoreng ngaman. Ya. Ngening ben toh. Iyo. Mari odi bro, dah pera. Mangga namun mancing aru mandi. Ya. Ya. Ya ambul toh. Mata junub. Bro, anggir ya bro. Tak nyaman je. Ya dak ganti apa boleh. Yo. Bro, tak nyaman je. Mana bodo marah mancing man. Ya, mana tak mancing je. Tak nyaman je. Tak tahu mancing amuan. Iya. Kaso anggir. Tak cek mancing. Nyaman ria ki. Oh, mata tahu ya mancing mancing. Pada siapa? Ya, les males yang kok. Melera 200.000 ngono. Eh. Oleh. Ya. Ya. Hindaran zaman ria, iya, badut wana. Bo, anjiri sama junop paling. Mancing, kurang-kurang mancing. Ambura aja kanjang kok toh, junop.
lakun mancing bit hibi lakuna. Nah saya junop, jangan kau kening banyak oleh gelak, ya. Nanti nara, ya. Mak tak ada online beroleh setong kok dia. Tak ingat kan dibuat. Wah, ini panas. Panas dah lah. Ada ngakan. Naman. Ya. Ini dia. Man. Raju man. Lima. Tak kujuk dia man. Iya. Yeah. Ongku man. Lima. Enggak man. Cih. Raju man. Apa soalnya cagalan nak tau. Wah, iya man. Wah. Mak gaya. Nah, mangkana mondila mancing ra kau tu mandi man. Pedung jagalan nata pe ya. Oh ya. Pedung mabuk jagalan mabuk paling gak pingin. Tonggi. Panas sedih dia. Remah dia. Cina jual lor man. Iya. Yeah. Dua lewa rempah ya. Kau beli muntur. Iya. Yeah. Paling ngolele lima ibu. Wah, kau beli muntur. Maya tak jalan suku ngok. Iya. Yeah. Kasau jalan suku. Hina lah. Tempo. Ma, ayo man, boleh man. Tina. Ya. Kira kasur ya lah, panas pelekak kau tu. Pelekak kau dia lah. Bawa nak ngajak mancing man. Kau boleh setong. Bawa kenjeri ya lah, aku mancing TV kan kau bayi. Tiba tak nyaman je. Iya lah man. Cik dia punya boleh lah man. Ya. Ya. You know pun tu. Ma, ayo man, tak boleh lah man. Pelekak kau kasur lah tu. Bawa nak man. Ya. Eka kan boleh lah man. Ya, aduh. Eka kan boleh lah. Ya, area raja man. Area raja. Yo gelak katupaan men boleh cakalan. Ya man. Boh, tak bertaja ben. Mayu. Cakalan boleh tu. Bertaja ben. Ai. Mayu. Mayu tak bertaja. Apa ben tu? Ai. Mayu. Iya. Anu ungku ben harus balas saja tu. Area itu lo ungku winggo area. Ika beliau muntur. Ah beliau ya. Muntur. Kok leh dua? Kok leh dua en lah. Kok leh dua en lah. Iya. Iya. Ambulah rata. Tuh nggak mau lihat bila. Tempo, so man. Tempo mulia kok. Muli oleh. Bobore marawak naman. Ya. Epo renging so. Ya. Paninga tak oleh. Ya. Mak berak ko mangko mano do ana. Ya. Inilah. Muli lagi. Berak oleh tu. Tan bobore mamanjing ara. Oh. Dadi nara. Ya.